Em đợi đứa con đưa hàng. I know it's yuck, but I can't help it. In my last tower, I'm gonna move that. Yes, I feel like I wanna move that. Okay, sikit okay. Biar jaga bijak Acik nak semayang eh. Okay, petang karang lah hari sebelum panas. Oh, you nak main kat depan ke? Memang tak lah. Lepas tu you kena kutip balik sebelum sebelum okay. Oh, dalam rumah ni toilet mana paling besar? Teka. Tak, bilik daddy. Tak, bilik daddy ni petak.